kasih setiamu nyata bagiku. Hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup lebarkan segalanya, dan anugerahnya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna. Shalom, selamat pagi untuk semua jemaat Tuhan yang terkasih. Salam Kristus dan salam bertemu kembali dalam ibadah raya pada pagi minggu ini. Segala puji syukur buat Tuhan kita Yesus Kristus kerana mengizinkan kita mempergunakan waktu yang indah ini untuk membawa kemuliaan buat Bapa di syurga. Pagi ini saya ingin membicarakan satu perkara yang rasa saya sangat penting. Saat ini kemungkinan ada di antara anda berfikir, apakah yang selama ini diperkongsikan oleh Pastor Libat tidak penting? Penting, memang penting. Sekiranya itu semua penting, maka yang ini lagi penting. Mari kita sama-sama lihat apa yang penting sangat di sini. Terdapat banyak definisi tentang kehidupan. Salah satunya adalah hidup ini adalah satu perjalanan. Sesungguhnya hidup ini adalah satu perjalanan yang mana menuju keabadian. Perjalanan yang bertitik tolak dari alam yang serba rahsia, dari saat kita terbentuk dalam kandungan ibu, menuju ke alam kubur yang serba gaib, dan bersambung pula ke alam kebangkitan semula untuk dihitung di alam penghakiman dan ditentukan akhirnya di alam pembalasan yang kekal abadi antara syurga atau neraka. Di antara alam serba rahsia dan alam gaib ini terdapat satu alam yang sungguh indah serta serba mencabar yang dipanggil alam nyata, di mana perjalanannya amat sukar untuk difahami, yaitu alam yang kita sedang lalui sekarang ini. Apa yang saya ceritakan ini kenampakan seperti perjalanan fizikal, namun ia jauh lebih dari itu. Setiap orang yang ada dalam perjalanan ini harus bergerak. Tidak kira sama ada dia merangkak, berjalan, berlari maupun terbang. Setiap yang berjalan ini harus ada jalannya. Mari kita sama-sama lihat teks Tuhan yang ingin saya kongsikan pada pagi hari ini. Yaitu dari Injil Matius pasal 7 ayat ke-13 hingga ke-14. Saya ulangi, Injil Matius pasal 7 ayat 13 hingga ke-14. Saya akan membacakan untuk kita. Masuklah melalui pintu yang sesak itu, kerana lebarlah pintu dan luaslah jalan yang menuju kepada kebinasaan, dan banyak orang yang masuk melaluinya. Kerana sesaklah pintu dan sempitlah jalan yang menuju kepada kehidupan, dan sedikit orang yang mendapatinya. Saya ulangi, masuklah melalui pintu yang sesak itu, kerana lebarlah pintu dan luaslah jalan yang menuju kepada kebinasaan, dan banyak orang yang masuk melaluinya. Kerana sesaklah pintu dan sempitlah jalan yang menuju kepada kehidupan, dan sedikit orang yang mendapatinya. Dengan ini, saya membawa tema jalan yang luas dan jalan yang sempit untuk renungan kita bersama. Mari kita berdoa. Allah yang baik, Allah yang berdaulat, Allah yang kami sembah dalam nama Yesus Kristus. Puji dan syukur kami naikkan bagi Engkau ya Tuhan, buat penyertaan, pemeliharaan,
serta perlindungan Engkau sepanjang istirahat kami malam tadi. Sehingga Engkau memampukan kami datang untuk beribadah pada pagi hari ini. Hamba-Mu ini juga bersyukur atas kesempatan yang Engkau berikan buat hamba-Mu ini untuk mengkongsikan sabda-Mu buat renungan serta pedoman kami bersama. Hamba-Mu serahkan seluruh perkongsian ini ke dalam tangan Engkau. Tuntuni, sertai, dan pimpinilah hamba-Mu ini. Dalam nama Yesus Kristus, kami berdoa serta berucap syukur. Amin. Setiap orang menjalani perjalanan rohani ketika mereka menjalani kehidupan ini. Kita boleh berhenti dan tidak berjalan secara fizikal, tetapi secara rohani tidak. Kita boleh berhenti atau terhenti, bertumbuh maupun membesar secara rohani, namun perjalanan rohani tetap terus, tidak berhenti. Setiap hari kita membuat pilihan yang mempengaruhi arah ke mana kita menuju. Berjalan atau tidak, jalan mana yang perlu diambil adalah pilihan kita sendiri. Kemungkinan boleh ada perintah ataupun paksaan, namun untuk berjalan atau tidak adalah pilihan kita. Kemungkinan secara fizikal, orang boleh memaksa kita berjalan jalan yang mereka pilih. Tetapi secara spiritual, tidak ada yang tarik, tidak ada yang tolak, kita yang pilih. Pilihan kita ini pula akan menentukan arah tuju kita. Banyak orang berpendapat bahawa jalan yang boleh kita lalui adalah banyak. Dari satu segi, ya mungkin benar sebab adanya banyak jenis agama. Setiap agama mempunyai pendirian mereka masing-masing dan setiap agama mempunyai jalan mereka masing-masing. Tetapi pada hakikat yang sebenar hanya ada dua jalan. Firman Tuhan di Injil Matius pasal 7 ayat 13 ke 14, teks yang saya bacakan sebentar tadi, merupakan sebahagian dari pengajaran Yesus dalam khotbah di bukit. Dalam khotbahnya itu, Yesus berbicara mengenai dua jalan ini. Masing-masing mempunyai permulaannya tersendiri, masing-masing mempunyai tujuan tersendiri. Satu jalan dihuni oleh ramai orang, yang lain dilalui oleh sedikit orang. Pertanyaannya di sini, di manakah Anda berada dalam perjalanan rohani Anda? Adakah Anda berada di jalan yang betul? Adakah Anda menuju ke arah yang betul? Ataupun adakah Anda sedang menuju ke arah yang salah? Untuk menjawab soalan seperti ini, mari kita perhatikan apa yang Yesus katakan. Perhatikan dahulu bahawa ada dua pintu. Satu, pintu yang lebar. Pintu ini mewakili permulaan menuju jalan yang menuju kebinasaan. Ia digambarkan sebagai lebar. Jelas itu adalah pintu gerbang yang membolehkan ramai masuk tanpa pengorbanan dari pihak mereka. Tidak memerlukan melepaskan apa-apa. Seseorang dibenarkan membawa apa saja bagasi ataupun beban yang mereka mahukan. Material ataupun kebendaan. Roh yang sukar mengampuni atau mempercayai apa saja ingin dipercayainya. Oleh itu, ia dipilih oleh kebanyakan orang kerana tidak ada halangan dan batasan. Ini juga membuka jalan ke jalan yang paling sedikit tantangan. Yang keduanya, pintu yang sesak. Pintu ini pula mewakili permulaan atau titik awal menuju jalan yang mengarah ke kehidupan. Mengapa ia sesak? Kerana ia adalah pintu gerbang yang memerlukan penyangkalan diri dan ketaatan.
Di Injil Matius pasal 16 ayat ke-24. Lalu Yesus berkata kepada murid-muridnya, setiap orang yang mau mengikuti aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya dan mengikut aku. Tidak perlu ruang untuk keinginan terhadap harta dunia. Di Matius pasal 6 ayat ke-19 hingga ke-20. Janganlah kamu mengumpul harta di bumi. Di bumi ngenyat dan karat merusakkan dan pencuri membongkar serta mencurinya. Tetapi kumpulkanlah bagimu harta di syurga. Di syurga ngenyat dan karat tidak merosakkan dan pencuri tidak membongkar serta mencurinya. Tidak mempunyai ruang untuk roh yang sukar mengampuni ataupun unforgiving spirit. Di pasal 6 ayat ke-14 hingga ke-15. Kerana jikalau kamu mengampuni kesalahan orang, Bapamu yang di syurga akan mengampuni kamu juga. Tetapi jika kamu tidak mengampuni orang, Bapamu juga tidak akan mengampuni kesalahanmu. Tidak mempunyai ruang untuk membenarkan diri. Di Matius pasal 6 ayat ke-1. Ingatlah, jangan kamu melakukan kewajipan agamamu di hadapan orang supaya dilihat mereka. Kerana jika demikian, kamu tidak beroleh upah dari Bapamu yang di syurga. Kedua pintu ini hanyalah titik permulaan. Mari kita lihat lebih dekat fakta bahawa ada dua jalan. Satu, jalan yang luas. Jalan yang membawa kepada kebinasaan adalah luas kerana ia memungkinkan segala tingkah laku yang diinginkan oleh seseorang. Tidak perlu reformasi ataupun perubahan dalam gaya hidup seseorang. Ramai orang yang menyukai jalan ini sebab mereka fikir mereka bebas. Mereka percaya bahawa mereka berfikiran terbuka. Mereka memandang diri mereka sebagai bertolak ansur terhadap orang lain. Yang keduanya, jalan yang sempit. Sempit adalah jalan. Kalau di terjemahan lain, ia membawa maksud sukar adalah jalannya. Gambarannya seumpama salah satu jalan yang sempit dan sukar di antara dua tebing. Jalan menuju kehidupan adalah sukar kerana ia memerlukan kebenaran yang melebihi kebenaran banyak orang beragama. Di Injil Matius pasal 5 ayat ke-20 berkatakan, maka aku berkata kepadamu, jika hidup keagamaanmu tidak lebih benar daripada hidup keagamaan ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi, sesungguhnya kamu tidak akan masuk ke dalam kerajaan syurga. Sukar kerana memerlukan perubahan dalam tingkah laku kita. Kita boleh membaca dari Injil Matius pasal 5 ayat ke-21 hingga pasal 7 ayat ke-12. Kerana kesukarannya, banyak yang memilih untuk tidak menempuh jalan ini. Mereka menganggap ia terlalu membendung, mencengkam dan mengurung. Mereka menganggap ia terlalu berfikiran sempit. Semasa Yesus menerangkan dua pintu dan dua jalan, dia juga mengingatkan kita bahawa ada dua kumpulan. Satu, kumpulan banyak orang dan banyak orang yang masuk melaluinya. Ayat ke-13c. Kita telah melihat sebab mengapa ia berlaku. Pintu masuknya lebar. Datanglah apa seadanya. Tidak perlu perubahan. Datang suka-suka saja. Jalannya pula luas. Buat peraturan anda sendiri. Percaya apa yang anda mahukan. Buat apa yang anda suka. Ini adalah jalan yang orang lalui secara lalai. Melainkan jika mereka secara aktif mencari jalan yang sempit. Inilah jalan yang mereka suka lalui. Yang keduanya, kumpulan yang sedikit orang. Dan sedikit orang yang mendapatinya. Ayat ke-14b. Seperti yang terbukti benar pada masa lalu, hanya sedikit yang akan diselamatkan.
Contohnya, berjuta-juta yang hilang dalam banjir besar berbanding 8 yang terselamat di dalam batra, iaitu Noah dan keluarganya. Kita boleh lihat di kitab Kejadian pasal 7 ayat ke-13. Ratusan ribu hilang di padang gurun berbanding 2 yang memasuki tanah yang dijanjikan, iaitu Joshua dan Caleb. Kita boleh tengok di kitab Bilangan pasal ke-32 ayat 11 hingga ke-12. Dengan itu Yesus memberi peringatan pada kesempatan lain. Di Injil Lukas pasal 13 ayat ke-23 hingga ke-24. Dan ada seorang yang berkata kepadanya, "Tuhan, sedikit sajakah orang yang diselamatkan?" Jawab Yesus kepada orang-orang di situ, "Berjuanglah untuk masuk melalui pintu yang sesak itu. Sebab aku berkata kepadamu, banyak orang akan berusaha untuk masuk tetapi tidak akan mendapat. Oleh itu, ia harus ditemui dan bahwasanya usaha harus dilanjutkan." Seperti yang Yesus katakan dalam ayat 24a, berjuanglah untuk masuk melalui pintu yang sesak itu. Walaupun begitu, tidak semua yang diselamatkan. Sebab aku berkata kepadamu, banyak orang yang berusaha untuk masuk tetapi tidak akan mendapat. Ayat ke-24b. Bukan sekadar usaha, malah usaha yang betul dan tepat. Di Injil Matius pasal 6 ayat ke-33 katakan, "Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semua itu akan ditambah kepadamu." Akhirnya, kita perhatikan bahwa Yesus memberitahu kita bahwa ada 2 tujuan. Tujuan pertama adalah kebinasaan. Luaslah jalan yang menuju kebinasaan. Ayat ke-13b. Paulus menulis tentang kebinasaan abadi yang akan datang. Di surat 2 Tesalonika pasal 1 ayat 7 hingga ke-9. Dan untuk memberi kelegaan kepada kamu yang ditindas dan juga kepada kami pada waktu Tuhan Yesus dari dalam syurga menyatakan dirinya bersama-sama dengan malaikat-malaikatnya dalam kuasanya di dalam api yang bernyala-nyala dan mengadakan pembalasan terhadap mereka yang tidak mau mengenal Allah dan tidak mentaati Injil Yesus, Tuhan kita. Mereka ini akan menjalani hukuman kebinasaan selama-lamanya, dijauhkan dari hadirat Tuhan dan dari kemuliaan kekuatannya. Yohanes pula menggambarkannya sebagai lautan api. Di kitab Wahyu pasal 20 ayat ke-15. Dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis di dalam kitab kehidupan itu, ia dilempar ke dalam lautan api itu. Di Wahyu pasal 21 ayat ke-8. Tetapi orang-orang penakut, orang-orang yang tidak percaya, orang-orang yang keji, orang-orang pembunuh, orang-orang sundal, tukang-tukang sihir, penyembah-penyembah berhala dan semua pendusta, mereka akan mendapat bahagian mereka di dalam lautan yang menyala-nyala oleh api dan belerang. Inilah kematian yang kedua. Pemikiran yang paling serius di sini adalah kata-kata Yesus di ayat ke-13c. Dan banyak orang yang masuk melaluinya. Tujuan kedua adalah kehidupan. Sempitlah jalan yang menuju kepada kehidupan. Ayat ke-14a. Kehidupan ini adalah kehidupan kekal yang diterima pada penghakiman. Di Injil Matius pasal 25 ayat ke-46. Dan mereka ini akan masuk ke tempat seksaan yang kekal, tetapi orang benar ke dalam hidup yang kekal. Ini adalah pemberian Tuhan yang diberikan pada akhir. Di surat Roma pasal 6 ayat ke-22 hingga ke-23. Tetapi sekarang setelah kamu dimerdekakan dari dosa dan setelah kamu menjadi hamba Allah, kamu beroleh buah yang membawa kamu kepada pengudusan dan sebagai kesudahannya ialah hidup yang kekal. Sebab upah dosa ialah maut, tetapi karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Pemberian Tuhan kepada mereka yang telah
diteruskan dari dosa. Surat Roma pasal 6 ayat ke-3 hingga ke-7 berkatakan, atau tidak, tahukah kamu bahawa kita semua yang telah dibaptis dalam Kristus telah dibaptis dalam kematiannya. Dengan demikian, kita telah dikuburkan bersama-sama dengan Dia oleh baptisan dalam kematian, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. Sebab jika kita telah menjadi satu dengan apa yang sama dengan kematian, kita juga akan menjadi satu dengan apa yang sama dengan kebangkitannya. Kerana kita tahu bahawa manusia lama kita telah turut disalibkan supaya tubuh dosa kita hilang kuasa, agar jangan kita menghambakan diri lagi kepada dosa. Sebab siapa yang telah mati, ia telah bebas dari dosa. Pemberian Tuhan kepada mereka yang menjadi hamba Allah dan kebenaran. Surat Roma pasal 6 ayat ke-17 hingga ke-18. Tetapi syukurlah kepada Allah. Dahulu memang kamu hamba dosa, tetapi sekarang kamu dengan segenap hati telah mentaati pengajaran yang telah diteruskan kepadamu. Kamu telah dimerdekakan dari dosa dan menjadi hamba kebenaran. Ia juga pemberian Tuhan kepada mereka yang melahirkan buah kekudusan. Surat Roma pasal 6 ayat 20 ke 22. Sebab waktu kamu hamba dosa, kamu bebas dari kebenaran, dan buah apa yang kamu petik daripadanya. Semuanya ini menyebabkan kamu merasa malu sekarang, kerana kesudahan semuanya itu ialah kematian. Tetapi sekarang, setelah kamu dimerdekakan dari dosa, dan setelah kamu menjadi hamba Allah, kamu beroleh buah yang membawa kamu kepada pengudusan, dan sebagai kesudahannya ialah hidup yang kekal. Pemikiran yang lain yang paling serius di sini adalah kata-kata ini di ayat 14b mengenai jalan menuju kehidupan itu, di mana sedikit orang yang mendapatinya. Kesimpulannya di sini, dengan ini kita telah pun melihat bahawa Yesus menerangkan ada dua pintu, ada dua jalan, ada dua kumpulan, dan ada dua tujuan. Apakah terdapat banyak jalan yang menuju ke syurga? Ramai orang suka berfikir demikian, bahawa semua agama menuju ke syurga. Bahawa tidak penting apa yang anda percayai atau lakukan selagi anda jujur dan ikhlas. Saya percaya anda pernah mendengar ilustrasi ini, iaitu perjalanan rohani itu seumpama mendaki puncak gunung, di mana agama Kristian mendaki gunung dari arah utara, agama Islam mendaki dari arah selatan, agama Buddha mendaki dari arah barat, agama Hindu mendaki dari arah timur. Memang mereka di berlainan arah dan melalui perjalanan yang berbeza, tapi mencapai puncak yang sama. Apakah benar begitu? Ya, benar. Sungguh benar. Sungguh benar bagi mereka yang mendaki gunung. Biar di mana arah sekalipun, biar bagaimana perjalanan kamu pun, akhirnya kamu akan sampai puncak. Tapi perjalanan orang percaya bukan panjat gunung, tetapi mendaki syurga. Salah bagi orang percaya. Menurut Yesus, hanya ada dua jalan. Satu menuju kehidupan, yaitu syurga. Jalan yang satu lagi dipenuhi oleh banyak orang dengan kepercayaan yang berbeza, menuju kepada kebinasaan, yaitu neraka. Pertanyaan di sini, jalan manakah yang anda tempuhi? Jalan yang luas ataupun jalan yang sempit? Ingat, jalan ini
yang menentukan arah tuju Anda. Sekiranya di saat ini ada di antara Anda yang menghadapi kebuntuan atau kebingungan dalam memilih jalan. Di Injil Yohanes pasal 14 ayat ke-6, Yesus katakan, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku." Yang membawa maksud, Yesuslah jalan yang benar yang menuju kehidupan. Tidak ada seorang pun yang akan ke syurga kalau tidak melalui Dia. Maka dengan ini, di saat ini, buatlah pilihan yang tepat. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, kami amat bersyukur dan berterima kasih buat sabda-Mu buat kami pada pagi hari ini, di mana Engkau berbicara melalui firman-Mu tentang dua jalan, yaitu jalan yang luas dan jalan yang sempit. Dan menjelaskan dengan terperinci akan kesan dan akibat mengikuti jalan-jalan ini. Tuhan Yesus, Engkau ingin kami mengikuti jalan yang sempit supaya kami memperoleh kehidupan yang kekal bersama Bapa di syurga. Bapa, kami sebagai manusia yang lemah dengan serba kekurangan ini, ada kalanya kami merasa sungguh tidak mampu mengikutinya. Bapa, kami mohon agar Engkau memampukan kami. Sesungguhnya Engkau adalah sumber kekuatan kami. Berikanlah kami hikmat-Mu untuk memilih jalan yang sempit ini. Tuntunilah dan pimpinilah kami dalam jalan yang sempit ini sehingga kami memperoleh kehidupan Engkau. Bapa, kami juga berterima kasih atas pemeliharaan-Mu yang begitu menakjubkan di sepanjang hidup kami. Engkau memelihara kami sebagai seorang bapa. Engkau memenuhi segala sesuatu dalam kehidupan kami. Dan bahkan bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan buat kami. Bapa, berilah kasih-Mu sehingga dalam kesulitan kami dapat bersabar. Dan di dalam kelimpahan kami beroleh bersyukur. Sehingga kami memiliki keyakinan tentang masa depan kami yang penuh dengan pengharapan. Puji dan syukur kami naikkan bagi-Mu ya Bapa, buat kebaikan serta kemurahan Engkau. Kami serahkan seluruh hidup kami ke dalam tangan Engkau. Lindungilah kami ya Bapa. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin.